Indahnya Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Hurairah radhiyallahu anhu telah meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan kisah seorang lelaki yang jauh permusafirannya dalam keadaan yang begitu susah. Dia mengangkat tangan lalu berdoa, "Wahai Tuhanku, wahai Tuhanku." Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, sumber makanan lelaki itu daripada yang haram, sumber minuman daripada sumber yang haram, pakaiannya daripada sumber yang haram, bagaimanakah Allah akan memakbulkan doanya? Sidang pendengar rahimakumullah, orang-orang yang bergelumang dengan sumber yang haram akan terhalang daripada mendapat rahmat dan belas kasihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana jasad yang tumbuh daripada sumber yang haram atau makanan yang haram adalah tempat jatuhnya kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu lahmin nabata min suhtin fannar aula bih. Maksudnya, setiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, maka nerakalah yang paling utama baginya. Orang yang memakan makanan yang haram pasti tidak akan diberkati kehidupannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Perlu diingati bahawa makanan haram bukan sahaja daging khinzir atau binatang yang tidak halal dimakan, tetapi makanan haram juga meliputi hasil pendapatan yang bersumberkan rasuah, riba, penipuan, penindasan atau kezaliman ke atas orang lain. Justeru janganlah sesekali mendekati sumber-sumber yang haram, apatah lagi memberi makan sumber haram ini kepada orang-orang yang kita kasihi seperti anak-anak dan juga isteri. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati kehidupan kita dan mengurniakan makanan yang halal bagi kita. Sama-sama kita gemilangkan bulan Ramadan ini dengan amal ibadat dan ilmu yang bermanfaat. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.